you Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala asyafil amyai wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bertemu kita kembali Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat malam, selamat berhujung minggu ha, Hari ini kita bertemu lagi okay? Baru semalam, hari ini kita jumpa lagi sebab apa tengah duduk-duduk semalam rasa macam ada benda tak habis lagi cakap semalam tengok-tengok dah buku 11 kan ah ha, so kita, saya terpaksa stop semalam so bila tengah hari tadi kan saya duduk-duduk saya kata malam ni macam tak ada buat apa-apa jomlah kita live ah ha, kata Jangan ajak kita tahu suami dululah kan nak live tu bila suami kata okey boleh baru kita on malam okey ah ha, jadi siapa kat sini yang first time ada dengan saya malam ni ha, saya sempat tanya di ruangan komen tadi sempat berchat-chat ni ruangan komen ada yang first time juga dengan saya ha, uh, selamat datang saya ucapkan sebelum tu saya perkenalkan diri saya okey saya cikgu Nur Ashafa binti Mat Fauzi daripada SMK Ungku Aziz Sabak Bernam okay saya mengajar subjek biologi dan juga sains tapi hari ini kita akan uh, fokuskan tak, tak tak fokus kepada sains dan bio saja tapi kita cuba tengok secara meluas boleh aplikasikan kepada semua subjek yang ada. Ha. So, so, kita cuba praktikalkan daripada sekolah menengah, tadika, uh, universiti, di college matriculasi, ha, uh, semua orang mampu ataupun boleh menggunakan Microsoft OneNote. Okay, sebab itu saya rasa macam tak habis lagi lah. Saya rasa macam ada benda saya tak cakap semalam So kita sambung hari ini. Tapi jangan risau yang mana yang baru join, yang semalam tak join. Kita akan refresh balik. Sikit-sikit ha, saya akan cuba refresh. Dan saya percaya yang dah join semalam, mesej saya dah berjaya buat. Dia pun tak sangka dia ada laptop, dia baru buka. Dalam laptop dia pun ada Microsoft OneNote. Ah, ha, okay. Sebab itu saya rasa OneNote ni dekat di hati guru-guru. Okay. Sementara itu sebelum kita mula itu baru introduction, salam-salam perkenalan daripada saya. Okay. ah ha, jadinya... Um, kita tengoklah dulu okay uh, Ana ni eh saya tukar slide sekejap Slide saya sekejap ya Okay Ah, so boleh cikgu-cikgu uh, perkenalkan diri di ruangan komen Nama cikgu dari sekolah dari mana, mengajar subjek apa Saya cuba bacakan di ruangan komen dan kalau Cikgu first time baru dengan saya, boleh cakap first time ha? macam Cikgu dah uh, Siti jauh ya. Ah ha, dah first time bertemu saya. Ha, mungkin first time dan ini sebenarnya adalah siri kelima saya bersama webinar Microsoft eh webinar Microsoft dan siri pilihan saya, saya letakkan uh, dengan uh, tajuk guru mudah mengajar, murid seronok untuk belajar. So sebabnya saya ni bukanlah siapa-siapa. Saya pun cikgu biasa. Jadi saya share dari guru kepada guru. Ha, jadi ini sebenarnya ada je. Bukan setakat guru je boleh guna. Kalau ada yang sama-sama dengan saya ni pelajar, sebenarnya pelajar pun boleh guna. Cuma ni uh, sesi ni saya buat sharing dari guru untuk guru. Ha, banyaknya cerita pasal macam mana nak mengajar lah. Ha, banyaknya tapi boleh je guna. Eh, sebab OneNote ni untuk semua. Okey, kita juga ada Cikgu Farah Nasuha. Okey, salam perkenalan Cikgu Farah Nasuha. First time juga kita bertemu ya. Ah, kita ada ramai juga rupanya first time. Okey. Cikgu Nur Haryati. Haryati binti Baiz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni daripada SMK Ledang, Tangkak, Johor. Okey, kita ada orang Johor di sini. Okey. Aa, boleh boleh type di ruangan komen perkenalkan diri cikgu sambil-sambil itu saya dah buka link link pendaftaran kenapa saya buka awal sebab bila cikgu key in link cikgu saya akan ambil nama cikgu untuk kita masukkan dalam cabutan hadiah Microsoft ada sediakan 5 hadiah cabutan bertuah bagi yang ada di dalam sesi kita ini okey so yang ada di dalam sesi ini tunggu sampai habis okey saya yang uh, bila nama cikgu disebut berserta dengan nombor cikgu PM saya untuk tuntut hadiah. Uh, so kalau macam cikgu isi link lepas tu cikgu keluar kan. Uh, semata-mata nak isi link. Nanti cikgu tak tahu cikgu bertuah ke tidak kan. Uh, sebab kita ada lima cabutan. Cabutan pertama pertengahan nanti kita buat uh, awal, pertengahan dan juga akhir. Uh, so cikgu tunggu sampai habis. Mana tahu cikgu antara orang-orang bertuah pada malam ini kan. Ah uh, jadinya kalau nama cikgu naik Cikgu boleh hubungi saya untuk tuntut hadiah Sharekan uh, alamat detail dan sebagainya lah uh, Saya akan minta Okay uh, So kalau nama naik tapi cikgu tak hubungi saya Takut terlepas pandang eh uh, Takut terlepas pandang Okay kita ada cikgu daripada Kedah Cikgu Mazlina Ridwan Assalamualaikum Waalaikumsalam Cikgu Mazlina juga first time Dari Sungai Petani Kedah oh, Mungkin selepas ni banyak ramai yang first time Mungkin saya kena repeat balik sikit-sikit lah. Ah, ha. tapi ada tak yang first time guna OneNote ataupun tak pernah guna OneNote? Ah, ha. pernah ada tak? Boleh type kat ruangan komen tu disebabkan saya sesi saya adalah saya berseorangan. Jadinya saya berinteraksi dengan cikgu-cikgu uh, yang ada di tempat lain. Okey, yang jauh, yang Johor, Kedah, sedangkan saya di Selangor, Jadinya macam mana saya nak berinteraksi? Ha, cikgu kena tinggalkan di ruangan komen supaya saya boleh bacakan. Okey. Ha, pada malam minggu ni jugalah kan Kalau cikgu ada dengar suara budak-budak kecil Manggil baba ke ibu ke ha, Abaikan ha, Sebab ada anak saya main-main kat depan saya ni ha. Nanti dia tanya ibu dah siap <laughs> Okay biasalah tu kan Malam minggu malam minggu tu so, kita panggil santai-santai. Kita belajar pun tak berat, janji yang sikit itu cikgu dapat guna, cikgu dapat amalkan. Saya rasa seronok. Bila lepas sesi ada yang mesej saya uh, dah berjaya pakai, dah berjaya tak sangka selama ni laptop dia laptop dia pun ada one note boleh guna. Okey, uh, saya secara orang kata secara tak langsung kata-kata uh, tu memberi semangat sebenarnya. Dan yang sebenarnya saya ni sangatlah pemalu orangnya. Ah ha, pemalu kalau kalau kat sekolah tu panggil bercakap tu saya kata kalau ada cikgu lain, cikgu lain dulu ha, kan. Ah ha, kan. jaranglah saya ke depan tapi ini uh, apa daripada AR EduTech cikgu Aman kata buatlah sharing, buat sharing. Okey saya buat sharing yang mana yang saya mampu. Okey. Uh, so uh, kita tengok lagi. Ah uh, cikgu Aniza, kita ada cikgu Aniza Bakar. Saya tak pasti cikgu daripada mana. Pertama kali nak guna OneNote. Okey, tak apa. Kita pelan-pelan belajar cikgu. Kita santai-santai saja. -santai Okey, dalam ni mungkin ada yang dah expert. Macam semalam bila saya terangkan, uh, bila kawan-kawan tanya, saya nampak ada seorang cikgu tu dia tolong jawab. Alhamdulillah. Eh, sebab kadang-kadang bila kita, saya, kita tengah bercakap, kita tengah explain, saya tak sempat nak tengok di ruangan komen kan. Ah, Okeylah tu. Kan? Okay, kita ada kita ada support group rupanya. Je, ha, secara tak langsung. Eh? Ha, seronok kan kita di dalam satu kapal yang sama, warga pendidik. Eh? Dan, dan saya yakin cikgu-cikgu yang ada pada malam ni bersama dengan saya mesti macam cikgu-cikgu yang bersemangat. Ha, yang nak upgrade diri, okay? nak mengajar dengan niat nak mengajar anak murid. Nak, kita nak jadi cikgu yang terbaik untuk anak murid kita kan. Ah, mesti yang yang ada dengan saya yang sedang sedang bersama-sama pada malam ini program ini tahniah saya ucapkan kepada cikgu. Okey. Ah sementara itu juga boleh share di ruangan uh, komen ataupun boleh share kita punya link pada kawan-kawan selain daripada cabutan bertuah ianya juga akan direkodkan di dalam SPL KPM selama untuk mata kredit 2 jam okey. Ha, sebab itu kita minta nombor IC cikgu Cikgu jangan risau Data ataupun maklumat cikgu Kita tak sebarkan kepada orang lain Ianya cuma untuk pengisian mata kredit Okay, insyaAllah oleh JPN Selangor Okay, so di dalam ini eh, Yang terpapar ini adalah ha, Saya punya YouTube channel Cikgu-cikgu juga boleh Uh, nah boleh melawati melawati melayari YouTube ataupun kalau raja-raja yang senang hati mari kita donate subscribe memang bukannya mencari subscriber sangat. Okay, kita bukannya YouTuber tapi bila ada teknik ataupun cara-cara baru ataupun cara-cara yang saya rasa ramai cikgu-cikgu duduk tanya saya akan buat video dan upload di sinilah. lah uh, sebenarnya uh, Bukan nak kejar subscriber sangat Tapi kalau cikgu rasa nak follow Macam ada benda yang nak ikut eh, uh, Boleh follow dekat youtube saya lah uh, Macam kelas-kelas sebelum ni pun Ada kita upload kan Okay uh, Sebenarnya youtube ni secara tak sengaja Bila ramai yang bertanya Saya rasa saya bercakap benda yang sama Jadi saya record dan saya upload uh, So cikgu-cikgu uh, bolehlah Klik butang subscribe Dan juga loceng di situ Okay Mari kita, pape-pape-pape. Sebelum kita mulakan juga, ah, kalau tengok slide saya ni, saya tak pakai PowerPoint, saya pakai OneNote sebab kita bercerita pasal Microsoft OneNote. Okey, program ini sebenarnya sebelum kita pergi lebih dalam ya, program ini sebenarnya adalah ditaja oleh AR EduTech dan juga Microsoft. Okay, aa, so kalau hadiah cabutan bertuah ini semuanya diuruskan oleh AR EduTech dan cenderahatinya yang cikgu dapat yang sebelum ni siri pertama tu ada yang mesej saya terima kasih dah dapat uh, hadiah cabutan bertuah mesti akan dapat logo Microsoft okey uh, ada orang tanya Microsoft ni selalu dia tahu Microsoft Office je kenapa pula tiba-tiba ada laptop pula ada ada device pula kan uh, nak tahu lebih lanjut nanti saya akan terangkan lagi Okey, so kita juga bekerjasama dengan Digital Classroom dan juga sektor sumber dan teknologi pendidikan JPN Selangor. Okay. Ah, mari kita tengok. Okay, boleh kita sambung ah, untuk tajuk kita pada hari ini. Okay. Uh, see, okay, so PDP terancang guna Microsoft OneNote. Ah, cikgu ingat tak semalam saya punya tajuk, okay, mudah, lengkap, seronok berdigital ink dengan menggunakan Microsoft OneNote. Ah ha, mudah, lengkap, seronok. Okay. Sebab apa? Memang mudah. Yang mana dah follow semalam, lepas tu saya tengok pukul 1, dia reply saya. Saya dah tidur. Esok pagi, pagi tadi saya bangun, saya kata minta maaf lambat reply. Dia kata lepas habis lah, lepas habis pukul 11 malam tadi dia cuba. Dia kata dekat laptop dia tak sangka ada OneNote. Dia cuba dan dia dapat masukkan apa yang saya ajar. Masukkan bahan-bahan dan dia boleh guna. Okay. Uh, ha, so itu, itu yang tema semalam lah. Mudah, eh. Mudah. Bila mudah, cikgu rasa seronok. Okay? Ha, dia lengkap. Kenapa lengkap? Ha, semalam saya dah ceritakan, tapi tak apa. Saya tengok ramai lagi yang first time join malam ni. Saya akan terangkan. Kenapa saya kata dia mudah? Kenapa saya kata dia lengkap? Dan kenapa saya kata dia seronok berdigital ink ni? Dan, tiga-tiga ni, bila kita combine kan, sebenarnya kita mampu merancang satu PDP. Sebab itu... Ah ha, kita boleh PDP kita ni jadi sesuatu yang terancang. So saya come out lah tajuk hari ini. <laughs> Nak cerita pasal tajuk je cikgu. Ha, tapi dia punya cerita punya banyak lebar. Alright. So kita tengok Ah ha, ada dua gambar kat sini. Kalau ada audiens depan saya, saya dah tanya dah. Apa yang pelajar nampak? Apa yang cikgu-cikgu nampak? Nampaknya ah ha, hari ni saya tanya, saya jawab. Okay? Ataupun ada di ruangan komen yang jawab ke? Apa yang cikgu nampak? Ha, apa yang cikgu nampak dekat sini? Okey, gambar yang pertama ini. A ini gambar A. Di mana? Ah, ha, kalau kita zoom. Deng, deng, deng. Ha, bukan kaleng-kaleng. Ustaz-ustazah. Okey. Ha, Ustaz-ustazah. Tapi ni ustaz lah yang pasti. Sebab tak nampak macam tudung kan? ah ha, ustaz. Seorang ustaz juga boleh berdigital in di dalam kelas. Okay. Ha, dia saya zoom dekat situ. Ha. berdigital ink dan dia pakai apa? Microsoft Surface. Okay. Yang kedua, ini ala saya lupa caption gambar cikgu ni. Okay. Ini gambar cikgu ni dia buat hybrid. Ha, oh, saya ter, ter tercicir. Sebenarnya dekat sini ada tulisan dia. Dia buat hybrid class di mana waktu ni kan PDP nampak pakai mask kan. Ada kelas bersemuka dan ada separuh lagi murid di rumah. Ha, jadinya apa yang cikgu ni buat, dia menggunakan tablet Microsoft Surface, okey, dipaparkan ke kelas untuk yang hadir di hadapan kelas dan juga dalam masa yang sama dia online, okey. So, apa yang dia ngajar, dia tulis, dia cakap, pelajar di rumah juga boleh dengar, okey. So, ini dua-dua ni adalah bila guru berdigital ink, ha, bila guru berdigital ink dan tak semestinya kalau dulu orang kata yang pakai LCD ni adalah selalunya cikgu Sain, cikgu Mek cikgu Sain tu sebab dekat makmal dia ada LCD ha, orang kata tapi sekarang ni cikgu yang menjadi kenyataan okey LCD di makmal itu <laughs> menangis sekejap zaman PPSMI lah sekolah saya sebab sekolah saya sahabat Bernam okey di Hulu Selangor jauh sangat okey tapi dia masih lagi dalam kawasan Selangor, kawasan perkampungan eh. Aa, masih lagi di dalam negeri Selangor. Okey, tapi so apa effort yang saya boleh buat eh, kita takkan nak ah, boleh desak-desak. Okey, panitia pun belilah, sekolah pun beli satu kongsi. Cikgu ramai, ha, kongsi. So, aa, dari situ kita sikit sikitlah lah. Okay, menabung dan upgrade. Ada yang join kutu, ada yang buat installment. Sampaikan, cikgu nak tahu tak ada satu cerita, Okey, so kita santai-santai malam ini sambil kita bercerita. Okey, ada satu cerita saya nak pergi sekolah, bapak saya datang duduk sini, bapak saya orang KL. Saya orang KL, so bapak saya tinggal kat KL, dia datang duduk dekat sini. Dia kata, "Ai, benda ni pun beli ke?" Dia kata, "Apa benda? LCD. Benda mahal ni pun beli, beli sendiri ke?" Saya kata, "Ya, beli sendiri." Okey, cikgu, begitulah. Eh? Ah, so memang begitulah. Macam mana kan? Ha, itu yang mampu kita buat. Tak apa. Lillahi ta'ala kita nak mudahkan tugas kita. Moga anak murid kita faham. Okay. So kita tengok sini. Gambar yang seterusnya. Gambar-gambar ha, ni orang kata sebagai stimulus lah. Pendahuluan. Intro kan. Ha, kalau dalam kelas pun kita boleh buat introduction dengan gambar. Okey. So gambar yang kedua ni kita nampak cikgu matematik. Ha saya cuba pelbagaikan ya bukan setakat sains. Okey, kita ada ustazah, kita ada cikgu matematik, kita ada guru music, kita ada guru geografi. Ha tadi saya bersharing dengan cikgu geografi. Okey. So uh, ini cikgu matematik di mana dia menggunakan digital ink bila pelajar buat di tempatnya sini. Okey, tetapi dalam masa yang sama pelajar lain juga boleh nampak. Okey, dengan jelas Ah, so cikgu matematik berdigital ini berdigital ink ni adalah sesuatu yang sangat mudah untuk cikgu, yang sangat membantu cikgu-cikgu untuk terus mengajar. Saya rasa cikgu matematik memang berbaloi sangat-sangat double baloi lah. Ah, kalau cikgu lain pun boleh tapi cikgu matematik ni dia lagi extravaganza orang kata. Okey. Ah, tak apa-apa dah -apa, saya ni kan. Terabaganza pula. Okey. Ah, kita tunjuk lagi contoh. Ah, bila berdigital ink, bila berPDP di dalam kelas menggunakan OneNote, Surface dan juga pen. Ah, okay. Aa, ni cikgu Emilia ni asyik tengok cikgu je conteng atas Surface. Kali ni dia bagi peluang dekat anak murid. Eh, berebut nak kongsi jalan kerja dan jawapan. Ah, dia kata fenomena jarang berlaku dekat kelas ni. Ah, selalunya kalau anak, kalau kelas men sekolah menengah lah ya, bila kita kata kita soal, Pelajar tak nak jawab, dia diam Kalau boleh kecil-kecil kan badannya. Kalau boleh tak nak pandang mata cikgu bila cikgu tanya soalan. Ini berbeza dengan sekolah rendah. Kalau sekolah rendah berberebut, rebut Okay, kalau sekolah menengah jarang-jarang anak murid nak jawab. Uh, so jarang-jarang juga berlaku anak murid berberebut rebut nak jawab. Sebab apa? Dia nak cuba guna pen cikgu. Biasa dia tengok cikgu tulis, wow macam magic pen. So dia nak cuba tulis dekat atas screen eh. Ah cubaan pertama, cubaan kedua kadang-kadang murid dah Kata-kata nak guna kan ha, Ini sekolah rendah Cikgu pendidikan seni ha, Cikgu pendidikan seni Ini dia share dengan saya Okay Tapi dia kata dia tak sempat Nak ambil video Okay Cikgu seni sekolah rendah So dia menggunakan Microsoft Surface untuk Pendidikan seni Okay So kita tak fokus kepada Satu subjek lah eh. Kita pelbagaikan. Cikgu nampak ya Bila dia lukis kat situ Dipaparkan Semua orang Akan nampak Di dalam kelas tersebut. Okey, itu seronoknya berdigital in di dalam kelas. Saya rasa saya ada juga sediakan video. Kejap eh. Ah. Eh, hilang pula. Dia tak hilang, dia duduk tepi. Okey. Dia duduk tepi ni sebab saya pakai OneNote dia dia unlimited whiteboard. Ah, so dia duduk dekat tepi ni. Okey, sekejap saya tunjukkan cikgu video. Ini kelas oh, kimia. Say lah love, love me, love me, love me. Ah, ha, itu dia Ini dalam kelas kimia Ah, ha, saya sempat ngajar kimia Haa, ni kelas kimia saya lah Okay, kita pergi dekat pelajar Suruh dia jawab Okay Ah, ha, okay, ini kelas Matematik juga Haa boleh ke? Kelain ke okey ke? Macam sangkut pula videonya. Nampak tak cikgu videonya? <laughs> Cuba tag kat ruangan komen sikit. Saya rasa kenapa video saya sangkut pula ni? Video saya sangkut ke dengan saya-saya sekali sangkut? Saya bergerak. Oh nampaknya saya rasa video saya something wrong dengan video. Okey tak apa saya tak dapat nak tunjuk. Ha saya saya nampak dah ada cikgu komen ha video saya sangkut. Saya tak sangkut kan saya nampak skrin saya boleh bergerak. Ah ha, tangan saya. Ah ha, video sangkut so saya tak boleh tunjuk video ni lah Okey saya tadi saya tak habis lagi. Okey ini. Tak kita soalan exam kita bincang ah ha, bila kita berdigital ink kita pakai white note dah tak perlu lagi pakai visualizer saja saya nak tunjuk cikgu-cikgu video saja memang saja saya nak tunjuk gambar eh kadang-kadang daripada gambar ni kita dapat wah serono kan budak-budak kecil pun bila dia tengok telefon sebenarnya apa yang dia tengok dia tengok gambar dia tengok ada music so sebenarnya kita pun sama eh ha, kita suka tengok benda-benda macam gitu ha, Okay, so digital ink dan one note dia memang saya rasa BFF Haa tak dapat dipisahkan eh Ni tak dapat dipisahkan ni Apa BFF? Best friend forever ha, Tapi tak tahulah forever tu macam mana Tapi yang saya tahu OneNote ni sebenarnya dah lama cikgu Dah lama daripada tahun sebelum-sebelum ni Dan OneNote siapa yang tak bertukar lagi kepada Windows 10 Dia masih lagi pakai OneNote lama 2016 Okey, untuk cikgu-cikgu yang baru join first time kali, yang tak pernah guna OneNote, OneNote ni cikgu boleh diakses dekat telefon, PC ataupun tab dengan satu account. Maksudnya cikgu ingat cikgu daftar guna account apa. Contoh cikgu daftar guna account uh, MOE, KPM tu, okey. So bila cikgu buat kerja simpan dekat komputer, cikgu pergi jalan-jalan, cikgu tertinggal komputer cikgu, cikgu buka OneNote dekat handphone, sign in guna account yang sama. Okey nanti dia akan sing sedut semua buku-buku atau kerja-kerja yang cikgu dah simpan dekat dalam komputer cikgu. Okey, mungkin ada lagi yang tak kenal apa itu OneNote. Okey, secara ringkas boleh saya katakan OneNote ini adalah satu e-book ataupun kita panggil folder e-folder yang mana kita boleh masukkan semua bahan-bahan kita. Okey, tak kiralah PDF ke, gambar JPEG ke, Microsoft Word yang kita dah type ke tapi Excel ke Excel yang kita dah buat laporan tu ke Data-data pelajar kan Semua kita boleh print out Save dekat OneNote Andai kata laptop kita masalah cikgu Tapi kita sempat print out ke OneNote Dia kekal akan ada dalam OneNote ha, Dia dah jadi macam cloud juga cikgu Bukan macam cloud Memang cloud pula sebab dia Tak simpan dekat laptop Okay dia tak simpan dekat cikgu punya storage hard disk. Okey, dia simpan di cloud cikgu sebab itu cikgu kena tahu email apa yang cikgu daftarkan. Okey. Ha jadinya boleh ke saya buka slide saya yang semalam? Ha. Apa boleh kok ya? Cikgu Badaria, selamat datang cikgu. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Ha cikgu Badaria. Uh, ha, dari mana ni cikgu? Okey. Uh, kita tengok ada juga Cikgu Florence yang first time join uh, mungkin dia tertinggal ah uh, one note so saya rasa tak berdosa sangatlah kan ah <laughs> uh. Uh, review Bali apa itu Wano. Okay, digital ink saya tak ceritalah kenapa itu digital ink, apa itu digital ink. Sedikit sebanyak cikgu dah tengok tadi introduction dengan gambar-gambar dan juga video cikgu tahu. Digital ink di mana kita dah tak pakai lagi whiteboard di sekolah. Mungkin whiteboard tu kita guna tapi sikit-sikit. Eh, Dan kita tak pakai marker, kita pakai pen digital. Okay? Ha, itu yang dimaksudkan dengan digital ink. Kalau orang kata pakai laptop tak boleh nak tulis Pakailah mouse memang tak cantik lah kan Aa, Jadinya marilah kita pakai Magic Pen Microsoft Surface Okay Pelan-pelan kita menabung cikgu Ataupun sekarang ni ada installment dan juga bayaran kutu eh Main kutu cikgu-cikgu eh biasalah Tapi hanya untuk guru saja. Okey sekejap saya cari Dekat mana saya nak sambung Okay, cerita pasal semalam, okay. Kenapa perlu digital ink yang ini, eh, cantik, jimat, pantas, eh. Ataupun pendek kata, mudah, lengkap dan juga seronok. Ha, macam saya tunjuk tadi, anak murid juga seronok. Okay, yang baru jumpa saya, eh. Yang mana baru jumpa saya, yang mana baru nak kenal Microsoft OneNote, pastikan Microsoft OneNote cikgu adalah for Windows 10. Okay, saya tukar highlighter pula for Windows 10. Okay, mana kita nak dapat ni? Mana nak dapat ni? Cikgu pergi cari dekat Microsoft Store. Ah, eh, yang gambar handbag bawah ni. Nampak ke saya tunjuk gambar handbag bawah ni? Okay, yang gambar handbag bawah ni. Ataupun ni sebab saya letak bawah, saya lupa. Okay, pergi dekat butang search. Cikgu type Microsoft Store. Okay, Lepas tu cikgu open. Ha, ni gambar handbag. Okay. Handbag Microsoft. Cikgu boleh ambil macam-macam dalam ni. Sama macam Play Store di handphone kan. Bila kita nak rasa nak buka Al-Quran, nak download Al-Quran, kita pun boleh pergi cari kat Play Store. Sama juga dengan Microsoft Store. Okay. Ha, kita pun type OneNote. Okay. OneNote. Pastikan dia adalah for Windows 10. Okey, yang inilah. Ah, cikgu ada yang kata dia dapat surface, dia buka memang dah ada dah one note dalam tu. Tapi cikgu kena pastikan one note dalam surface tu, one note for desktop pun ada. Ah, jadi cikgu pergi check balik dah ada belum one note for Windows 10. Macam mana nak check? Cikgu pergi dekat Microsoft Store eh. Pergi dekat Microsoft Store, buka dan type mesti pada Windows 10 eh for Windows 10. So pada for windows 10 ni okey disebabkan saya dah ada jadi dia cuma open lah kalau cikgu tak ada dia minta untuk install okey ataupun download lah dekat dalam device cikgu okey ah ha, ni yang mana yang first time sebab saya minta maaf yang mana yang dah ada semalam tapi saya terpaksa ulang sebab bila saya survey ramai yang first time juga okey so sedikit sebanyak kita bagi dia follow supaya dapat kecap lah apa benda one note ni. Okay. Alright. Jadinya hari ni kita nak sambung. Okay. Dah dapat. Cikgu download. Save. Cikgu akan buka paparan. Okay. Bila buka paparan mungkin paparan cikgu kosong eh. Ha, ingat sign in dulu guna email MOE ataupun kalau ada digital classroom. Digital classroom lah. Okay. So dekat paparan ni kalau yang first time dekat add section ni Okay, sorry. Dia keluar macam ni. Cikgu tak ada lagi notebook. Yang mana first time tak ada lagi notebook. Okay, cikgu klik add notebook. Okay, klik add notebook. Buatlah notebook. Hari ni, hari ni saya buat sambungan siri semalam. Uh, malah nak fikir tajuk, apa yang terlintas itulah dia. Okay, Aa, saya pun, oh, sorry saya lupa tukar account. Okay, add notebook. Uh, saya punyalah. Ah uh, kalau cikgu cikgu buatlah. Okey a uh, cikgu punya cikgu nak buat uh, mana nak buat saya tak keluar ni. Sekejap mana tadi? Sekejap Dia dekat mana new section lah. Kejap eh saya salah klik section. Okey. Delete dulu kejap. Okay. Uh, untuk cikgu yang baru, add notebook, cikgu akan tambah nama kat sini lah. Okay, tambah nama notebook. Contoh cikgu boleh letak, cikgu nak guna eh uh, cikgu ajar bahasa Melayu okey cikgu letak notebook bahasa Melayu so dalam tu semua ada buku kerja buku tulis uh, koleksi soalan bahan-bahan lain eh bahan-bahan word excel yang berkaitan dengan bahasa Melayu itu terpulanglah cikgu nak letak apa okey letakkan di sini lepas tu account tadi ini saya ada dua account sebab saya must add account uh, dia boleh add another account tapi kalau cikgu rasa tak nak pening pakai satu account account MOE yang G ni pun okey okey Haa, so saya, saya try satu. Haa, uh, uh, yang semalam lah sebab saya nak sambung semalam punya. Okay, yang belajar OneNote ni saya dah buka satu tau. Kalau cikgu tengok sini notebook saya, saya ikut tahun. Eh, cikgu akan nampak 2022 tahun ni, tahun yang bulan 3 ni. 2021 semalam, 2020 sebelumnya lagi. Okay, yang ini saya, uh, apa, ada kita buat test-test yang sebelum ni. Haa, uh, so uh, saya letak test lah, belum sempat delete lagi. Okay, dan ini adalah untuk siri webinar saya. Okey cikgu. Ah so eh, macam mana cikgu nak tulis format ni? Macam biasalah. Ikut kesesuaian cikgu. Ikut mana yang cikgu suka. Okey, ikut mana yang cikgu suka nak tulis ikut tahun ke nak tulis ikut, ikut, ikut bidang. Okey, saya ambil contoh satulah. Okey, yang ini sebab kita yang sambung belajar semalam. Okey, bila cikgu ataupun saya buka baru patutnya eh. Saya rasa barulah tak nak sambung sambung semalam. Ha, kejap, saya buka baru untuk hari ni Kenapa dia klik kat situ Okay, kejap eh Add notebook kejap Okay, sementara itu Kejap, saya try Buka baru Kenapa internet saya ni Okay kalau cikgu nak tahu, uh, Microsoft OneNote ni dia tak kisah pun ada internet. Tak ada internet ni. Okey, sekejap eh Saya ada, nak check tempat lain setting. Sementara itu, uh, kita role play untuk satu uh, video. Video berkenaan dengan uh, Digital ink di College Matriculasi. Ah, Okey. Kita tengok video dulu. Sementara saya. Hi, assalamualaikum. Hi, assalamualaikum. My name is Wan Zanaya. This and this is about and this my, digital my digital journey, my surface, my surface and I. And I. Microsoft Surface helped help me, help me to be more efficient and more, and more productive. It is small, it is small and portable, like and lightweight. I can do work I can anywhere, do work, and, anywhere anytime. and anytime. Long lasting battery, Long -lasting allows, battery me allows me to conduct a few hours, hours of online classes without, classes without worrying needing, without a, worrying, power needing a power supply. Microsoft Surface Microsoft improved my, improve my teaching in class. Using Microsoft Wireless Using Display Microsoft Adapter, wireless display I adapter, could walk around the class. In front of, of the in front of the whiteboard, I could, I could interact with students at the back of the students, class the and this the helped them to focus to what, what, I, focus was to was what I was teaching. Using digital ink with Microsoft OneNote, my teaching, one teaching note, has become more has organized, become more and, organized, organized and, efficient. and efficient. I do not have to worry about have to worry losing my teaching notes One note automatically sends everything to the class and organize everything just like a paper file plus during I class, can I can insert annotation and additional information, and additional directly, information to notes. directly to the notes. I can be efficient, I can with, my be efficient with my time as a math because teacher, writing math mathematics, mathematics formulas can, formula, can be stressful and formula, time, time consuming. equations in equations, equation, I can just write the formula by hand, formula and, by it hand. and it will automatically insert it to my, insert documents. Insert it to my documents. Microsoft Surface has, has many open opportunities opportunities for me. I would encourage, I would all, encourage teachers all teachers to start teachers now to, start to embrace now, to classroom, classroom, digitalization, classroom, classroom, digitalization and to prepare and our students to, to face Industrial, Industrial Revolution 4.0. Thank you, Microsoft Thank you, Surface. Microsoft surface. 2018年4月から高校1年生から1人1台タブレットを導入しましたサーフェスプロを選んだ理由は生徒には授業だけではなく生活の中でさまざまな用途例えば動画編集ですとかいろいろな用途に使ってもらいたいという考えがありました目先の学習効果だけを考えると iPad 端末のような Windows 以外の端末も考えられました しかし私たちは目先の学習効果だけではなく将来を見据えた社会的なスキルを身につけさせたいという思いから Windows 端末を選定いたしました私たちが求めるスペックで複数端末と比較したところ SurfacePro がベストな端末であると判断いたしました生徒1人1台導入に先駆けまして教職員には1人1台 SurfaceBook を配布いたしました 職員会議普段はプリントでやっていたんですけどもそれをサーフェスブックを使ってペーパーレスで行うなど積極的に使えるような状況を作りました科学の授業では実験の記録を取るときに色とかそれから変化の様子を言葉で残すのは結構難しいんですね動画や画像で残すことによってそれが詳細に記録されるので後で見直したときのヒントにもなります と今回サーフェイス使ってて便利だなと思ったのはこのスタンドがですねカメラで撮るときに目的のものに対してこう自在に角度を調節できるので、えー、こういった形で、えー、自分の撮りたいショットを撮るために調整するのには非常に使いやすいと感じました中学生の頃と違って高校生になってサーフェイスを使うと家でも学校でもすぐに調べ物とかができるようになったのでそこが良かったなと思いました ペンは主に宿題を出されたときに使うんですけれど書きやすいし自分の字でちゃんと書けるっていうのはそれだけ結構理解しやすいところとかがあるのでそこはいいところだと思っています Surface Teams が組み合わさって立教池袋ではオンライン授業が今行われているんですけど Teams のこのオンライン授業で画面の質が良くて配られるレジュメの文字がはっきり見えていてマイクの音などもはっきり聞こえてとても使いやすいと感じています。 During the corona quarantine, we were unable to have a normal class. And my class, the name is called English Speaking. So it was very difficult to assess my students' speaking ability um, without the ability to record their voices. Mm -hmm. The students record their voice using the サーフェスタ e レットレコーディングアプリケーション、そして、マ t クロソフト・ティーンズ、そして、私は自粛期間中の授業を終えて、ー、多くの教員の、えー、授業のやり方も変化するようになってきました、えー。中には今までパワーポイントを使っていなかった教員が、えー、自粛期間後は、えー、パワーポイントで授業するようになったりしています。 私も以前はあのサーフェスはピンポイントで授業で使っていたんですけどもオンライン授業の期間を得て常に授業で使うような形態に変わりました中高生の頃から ICT を筆記用具のように使うことによって余計なことにとらわれずにより創造性豊かなことに集中できるという利点があるかなと思います生徒には社会でも sok okay, naru jinzai ni na cikgu. Ah minta maaf lah saya baru perasan ada yang kata terdouble suara tak jelas tadi. Ah itu apa masalah setting lah eh. Ah kadang bila kita bercakap nak kena pandang kamera lepas tu nak set ah lepas tu dengan bila kita boleh sing uh, apa? banyak account ah mula dah kelabut tersalah switch account. Okey. So cikgu uh, sebelum kita teruskan, kita pusing satu roda untuk cabutan bertuah. Okey. Uh, tapi yang mana yang belum lagi isi borang, I isi borang, isi link. Uh, okay. okey, boleh isi link dahulu. Okey, untuk cabutan bertuah dan juga untuk SPL KPM cikgu. Okey. Ah uh, jadinya Jom kita tengok malam ini untuk pusingan yang pertama, siapakah yang bertuah pada malam ini? Jom kita tengok. Okey, kita pusingkan roda. Kejap ya, line slow sikit. Okey, tahniah ada ucapkan kepada Cikgu Suzaini binti Din daripada Pulau Pinang. Okey, Cikgu nanti screenshot gambar ni, ah, hantar kat saya bagi tahulah Cikgu adalah penerima bertuah. Okey. Ah, jom Cikgu kita sambung semula. Dan saya minta maaf, saya masih lagi bersama OneNote ah, dan saya Punya paparan inilah dia. Okay. Kalau cikgu dah boleh cuba add notebook ni. Okay. Cikgu akan uh, buka notebook cikgu sendiri. Okay. So hari ni saya nak buka yang uh, masih lagi yang ada di paparan yang cikgu nampak sekarang. Uh, ini yang saya maksudkan. Benda yang sama cikgu boleh buka dekat telefon, tab dan juga PC. Okay. Tak hilang dan dia masih lagi benda yang sama cikgu. Okay. Jadinya. Kalau kita tengok ah first kali yang baru masuk yang baru sam, yang baru bersama-sama dengan saya di paparan ini eh di paparan ini yang saya tengah main sekarang notebook ni Okey kejap ada pula time, -time ni bateri low. Maklumlah kita pakai dua device kan? Satu device dah bateri low kejap saya cucuk. Okey Ah, uh, so yang kita bermain ini ini adalah notebook kita ataupun e-book yang kita nak letak. okay. Kalau ada cikgu dia kreatif, dia nak buat ikut subjek. Kalau saya, saya buat ikut tahun dan kalau cikgu tengok setiap tahun ni dalam ni ada macam-macam lah. Buku teks, kita pecahkan ikut bab. Okay, buku teks form 4, form 5. Ini untuk apa? Ini semua adalah untuk memudahkan cikgu eh. Di mana kita tak perlu lagi nak bawa buku berat-berat eh. Uh, kita tak perlu bawa buku teks banyak-banyak. Uh, sebenarnya lagi seronok pelajar nampak buku teks yang kita paparkan ni sama dengan yang dia ada di depan mata. So bila cikgu, alamak ada orang call pula. <laughs> Apa malam ni banyak gangguan. <laughs> call lupa. Okay. So kalau cikgu tengok bila dia sama macam ni mana bila kita highlight, bila kita conteng, kita tekankan dekat sini ha, okay, yang mana yang perlu pelajar tekankan ha, so pelajar dia nampak lebih mudah lah walaupun dia tak boleh, dia orang tak boleh conteng buku dia okay, tapi dia nampak yang mana yang kita maksudkan. Tak ada lagi kita kata okay page berapa, tengok perenggan berapa, arahan berapa. tak ada lagi kan cikgu kan? so dia nak jadi lebih mudah. bila cikgu tunjuk dekat mana dia pelajar pun boleh ikut Ha, apa yang cikgu terangkan, apa yang cikgu maksudkan. Okay, so semalam cikgu saya dah ajar macam mana masuk bahan-bahan ni, mudah sahaja cikgu. Okay, kita pergi ke home yang baru eh, yang baru bersama dengan saya. Macam mana saya boleh masuk barang-barang ni. Home ini macam saya terangkan, dia sama macam words biasa. Ha, dia sama macam word biasa, okay. Kita test satu, saya buka add section. Okay, ini untuk testing. Okay, untuk testing. Okay. Home ini sama macam word biasa. Cikgu boleh menaip ataupun cikgu boleh copy paste artikel. Ha, ah, artikel mana? Jom kita tengok dekat ya, kita punya uh, ya, dekat online kita. Eh, contohlah cikgu ambil uh, tajuk apa dalam surat khabar. Berita harian. Saya ambil artikel berita harian lah ya. Ataupun cikgu punya apa-apa bahan yang online eh. Ah, kita ambil pasal. Ha, ah, Keluar iklan. Alright. Kita nak ambil ni. Ah, contohlah saya ambil. Sebabkan raja nak menaip, kita copy je lah. Copy daripada internet eh. dan kita boleh terus paste dekat dalam OneNote. Ah, right click. Uh, apa? Right click copy. Right click paste ah ha, macam biasalah. Ah ha, so dekat sini cikgu boleh edit jugalah. Ah ha, so cikgu BM, cikgu sejarah ke, cikgu apa-apa yang bahan dari bahan bertipe. type ha, daripada web, cikgu boleh ambil copy paste dan cikgu juga boleh tukar yang mana yang cikgu nak highlightkan. Okey, ah ha, kita boleh boldkan, kita nak tukar tulisan, okey. Cikgu boleh buat di sini. Haa. Dan cikgu, contohlah artikel ni cikgu nak print out. Okey, cikgu nak print out artikel, eh, semalam saya tak sempat cerita macam mana nak print out artikel daripada PDF. Okey, ah, print out artikel cikgu pergi ke atas ni. Ada uh, tiga titik ni. Okey, klik. Cikgu nampak ada untuk print. Okey, cikgu klik print. Okey. Ah dekat sini cikgu boleh lah ah, pilih mana printer. Jangan tengok printer saya nanti cikgu pening. Okey. Ah, ha, kalau cikgu nak print tu PDF, nak jadikan dia PDF balik. Ah, ha, contoh cikgu punya sur, uh, apa? Bahan artikel tu dalam bentuk PDF, nak print dia dari PDF, boleh tukar kat PDF ini. Dan di sini, eh, di sini cikgu boleh edit dia sama macam Microsoft Word, eh. Saya dah cakap tadi sama macam Microsoft Word, cikgu nak uh, space dia ke bawah ke kan? Okey, cikgu nak highlight, ada highlighter. Uh, banyak highlighter yang cikgu boleh gunakan. Eh, sorry. Salah ambil highlighter. Uh, mana highlighter saya? Ah ni. Eh, kenapa pen saya pun hari ni tak bagi kerjasama yang baik ni? Dia pergi dekat draw. Sekejap eh. Hari ni semua tak bagi kerjasama. Dengan telefon berbunyi. Sekejap. Uh, jap lagi sekali. Hmm, betul lah ni. Something wrong dengan saya punya ni. Ash. Dia masih lagi dekat draw. Okay. Tapi kalau uh, saya rasa saya tahulah apa benda yang ni saya nak kena restart balik tapi nanti ambil masa kan. Ha, jadinya cikgu tengok ada highlighter kat atas ni. Cikgu boleh guna. ah ha, saya guna mouse je lah. Pen saya nanti saya tengok balik apa kat mana dia punya ni setting. Okay. So um, kalau cikgu tak ada pen boleh pakai mouse lah kan. ah ha, Sama lah juga untuk bold. Okay. Ini kalau nak masuk bullet, numbering. Okay. Ni dia punya alignment. Okay, kalau kita tengok paragraph ni kita nak tepi ke tengah ke kiri ke, okay. ah ha, so sama. Okay, untuk cikgu bahasa language eh, cikgu bahasa, cikgu bahasa Melayu, cikgu bahasa Inggeris. Okey. sini juga boleh dictate untuk set dictation language. Ah, kalau cikgu nak baca artikel tak nak copy paste daripada web. Cikgu boleh klik kat sini. Okey. Dan contohlah cikgu ambil bahasa Inggeris kan, eh, English UK ke US, ah dictate ni bila cikgu klik, cikgu bercakap dia akan recordkan untuk cikgu. Okay. Ha, ni saya tak buat ya sebab saya tengah live. Uh, sebab nanti kan dia, dia kacau setting saya. Okay. Ha, sebenarnya boleh. Cikgu buatlah. Saya, saya tak nak buat. Okay. Sama juga dengan Ustaz Ustazah. Saya yakin ramai yang kat sini ada juga yang Ustaz Ustazah yang bersama-sama dengan saya yang baru ingin menggunakan Microsoft Whiteboard. Okay. Semalam saya tunjuk kita boleh masukkan surah. Ha, surah macam ni kan kita boleh masukkan surah. Kalau surah ini cikgu download daripada web dalam bentuk JPEG, kita cuma insert dan juga picture. Eh, insert picture from file kat mana kita simpan benda tu. Okay, so sekarang ni surah ni pun sama. Uh, kalau ustazah nak record untuk mengaji, boleh guna recording audio. Insert audio. Untuk record audio ustazah ustazah. Okay? Bila ustazah ngaji, nak ajar tajwid, nak, nak tunjuk kat pelajar bacaan yang betul, kita klik audio. Okay. Uh, jadinya, hmm, sebab dia tak ada guideline, dia mana yang teringat tu, dia cerita. Mana lagi semalam tak sempat nak cerita. Kan? Uh. Okay. Kita patah balik kat testing kita ni tadi. Okay, cikgu. Kita tengok seterusnya. Okay, online video saya sempat cerita di mana kita nak masukkan video seterusnya Okay, uh, ke dalam kita punya Microsoft OneNote Okay, ke dalam kita punya Microsoft OneNote Okay, saya ada, dah ada terus saya, saya mainkan sekali lagi lah Sebab ada yang tak sempat nak bersama Kita mainkan lagi sekali macam mana kita nak masuk video Okay, uh, video yang apa, uh, di dalam kita punya OneNote Okay, insert picture, insert video. Alright. Ha, ni dekat saya punya OneNote semua. So, like, caranya... Baiklah, ini adalah paparan OneNote saya. Saya cuba ambil satu contoh yang saya dah buat. Okay buku teks biologi tingkatan 4 di mana saya dah masukkan video di dalamnya. Okey, bagi tajuk biologi pembahagian sel di mana semuanya melibatkan sel-sel yang kecil, pelajar susah nak nampak lah. Okay, ni tajuk bahagian pembahagian sel. Jadinya, okay, bila nak tunjuk kita kecikkan. Okey, so saya dah masukkan link di sini. Okey, link ini adalah link yang dah siap-siap dengan video. Kalau kita tengok sebelah ni adalah buku teks. Sebelah buku teks dan sebelah lagi saya hanya tolak di tepi dan kita zoomkan dan besar kita masukkan link video yang kita nak sharekan kepada pelajar. Jadinya kita tak perlu lagi nak buka YouTube. Meiosis ialah proses pembahagian sel-sel pembiakan untuk menghasilkan empat sel anak. Setiap anak sel yang terbentuk mempunyai bilangan kromosom yang separuh daripada sel induknya. Dalam haiwan dan manusia, proses meiosis berlaku dalam tel. Baiklah ini adalah paparan one note saya. Saya Okey. So, uh, cikgu dah tengok itu adalah bagaimana kita boleh insertkan video. Okay. Online video ni dekat online video kita boleh masukkan video ataupun cara mudah cikgu copy the link paste je dekat cikgu punya OneNote. Okay untuk hari ni uh, saya nak tunjuk yang sebelah sini. Navigation yang di sebelah sini. Okay saya semalam sebut navigation uh, bar ni saja. Ini bila cikgu nak buka untuk cari Cikgu pun bukalah lah rak buku ni. Okay, kita panggil navigation dan dia boleh hide. Eh, boleh hide kan dia, sorokkan dia kat situ bila cikgu nak bersemuka dengan pelajar. Okay, uh, ataupun cikgu nak kelas online dan cikgu nak tutup lah benda-benda ni tak nak pakai. Cikgu juga boleh sorokkan eh. Uh, boleh buat full screen. Okay, uh, macam ni. So bila kita kelas, Mungkin kita tak nak ada benda-benda lain. Kita nak yang ini supaya dia jadi lagi besar. Okay, kita boleh buka full screen. Eh. So bila full screen yang tinggal hanyalah kita punya alat stationery. Alat stationery ini ada pen. Okay, ada kita, kalau yang tak ada pen, tak boleh nak tulis guna pen. Eh. Contoh pen ni pula dia bermula dengan eraser. Pen colourful ni cikgu boleh tengok dia punya nak sentimeter banyak mana eh. Aa, kalau yang nipis ni nanti kan nipis lah tak cantik nampak kan. Aa, kalau yang tebal aa, cikgu akan nampak dia tebal lagi lah. Aa, perbezaan tu cikgu cuba sendiri. Dan dia ada banyak lagi colour. More colour lagi di sini. Aa, more colour untuk tak cukup yang ni more lagi. Okay. So ini untuk putih dan ini adalah pensel cikgu. Ah ha, pensel pun ada colour. Okay, highlighter pun ada colour. Tak cukup satu highlighter, cikgu boleh tambah lagi highlighter kat sini. Nak tambah pen atau nak tambah highlighter. So, stationery ni di atas ada bila cikgu pasang full. Full screen ini bila kat mana? Bila masa kita ada dekat dalam kelas, bersemuka ataupun online, kita nak paparkan pada pelajar sepenuhnya. Okey, supaya pelajar nampak. Dan kalau tak ada pen, cikgu boleh guna ni. Klik yang ini untuk touch. Eh, yang pakai touch. Pakai touch ataupun mouse. Jari lah. Sentuh jari. Yang dia punya laptop touch screen. Tapi tak ada pen, boleh touch guna jari untuk tulis. Ah ha, larat tak larat je lah jari tu menulis. Dan ataupun cikgu boleh guna mouse. Bila mouse mungkin tak berapa cantik lah. Eh. Tulisannya tak berapa cantik. Uh, tapi boleh digunakan lagi eh? uh, So yang kedua ini shape, insert shape ni sama lah macam kita punya uh, PowerPoint kan, dia ada insert shape kan uh, So sama je cikgu boleh masukkan Seterusnya into shape Into shape ni cikgu kena klik dahulu, pilih dahulu Contoh cikgu nak buat bulatan Pilih satu, klik into shape, pilih warna cikgu nak Cikgu pun buat bulatan Automatic bulatan tu cantik Dia macam magic Okay Itu adalah into shape Okay Seterusnya Kalau cikgu nak buat juga Untuk yang kedua ni adalah Into text Into text ni Sekejap kita cari ruang kosong uh, Okay kalau nak cari ruang kosong Malas nak scroll uh, Saya tunjuk dia ke tepi lah Tapi sebab tepi ni saya tadi Dah ada video Kita tepi lagi uh, Sebab itu dia kata unlimited Okay uh, Into shape Kat sini tak aktif tapi kita akan tunjuk bila kejap lagi lah. Okay. Saya punya tak aktif kat sini. Kita tengok ruler. Ah, ha, ruler macam biasa cikgu boleh gerakkan dan buat garisan. Haa eh, ini sangat seronok. Selain ruler cikgu tengok dekat bahagian pembaris cikgu. Sebenarnya dekat sini ada juga protector untuk darjah. Ah, ha, protector. Pro, protector macam apa? Dajah sudut tu lah ha, Bukan cikgu matematik Dia menyebut ni macam Eh betul ke sebut ni kan ha, Yang ini pula adalah Untuk cikgu matematik eh? Matematik ni contoh ha, Dia dah bagi guide dah ni cikgu Write your equation in ink ha, Contohlah kita buat X kuasa 2 Okay X 2 campur Y Tolak 35 Eh sama Tolak pula Sama dengan 35 Okey. Ah ha, lepas tu kita pun nak try kita select lah kita punya ni ni select. Eh lah so select. Kita pun select. Ah ha, equation tu lepas tu kita klik dekat max ni. Nampak? Dia tulis kat kita x kuasa 2 tambah y sama 35. Saya tulis tadi tak cantik kan? Ah ha, so kita klik into max dia akan typekan untuk kita. Okay, kalau kita nak suruh, eh, kalau kita ataupun pelajar, anak kita nak selesaikan ha, persamaan ni, kita boleh pula solve untuk cari X. Ha, dia carikan cikgu nilai X tu, nak show pula step ada kat tepi ni. Ha, okay. Ada kat tepi ni cara-cara dia macam mana nak dapat ini untuk pelajar universiti lah. Eh, pelajar universiti. Ataupun kalau ada graf sebenarnya cikgu boleh masukkan graf. Dan seterusnya, ini adalah uh, notification kalau ada yang masuk, uh, message yang masuk. Dan ini undo, biasa-biasa kan. Okay, seterusnya share ini untuk cikgu kongsikan. Okay, kita tutup close kita punya window, paparan penuh ini kalau kita nak mengajar kan. Uh, so, kalau cikgu nak cari balik, eh dekat mana buku teks kita, kita tutup dekat situ. Okay, uh, so ingatlah ini. Ini tadi anak panah ni untuk enter full screen eh full screen mod ma full screen mouse pula full screen mode ah ha, full screen mode ni untuk paparan penuh okey cikgu okey seterusnya so, okey bila kita tengok notification ni juga navigate eh, notification navigation ni okey saya tutup juga dah saya punya uh, ruler ni ah ha, include shape ni kita kena tutup okey So bila ruler uh, navigation ni ah uh, kita close dia jadi besar jugaklah eh uh, boleh open boleh close. Lepas tu cikgu tengok bawah ni. Okey, bawah cikgu tengok bawah ni ada gambar ah uh, Okay. Okey, ni sebenarnya untuk cikgu search. Macam saya, saya dah ada banyak buku kan. Ah uh, buku saya ni daripada setahun-tahun dan dalam tahun tu ada banyak eh banyak. So saya nak cari, saya nak cari dan 2022 kan kita ada banyak kita nak cari kita guna je button ni search ni Okay, contohlah saya nak cari, saya ada satu modul, kita nak Kelantan punya modul. Saya pun tulis Kelantan. Klik. Ha, apa benda yang Kelantan yang saya nak tu? Ha, saya nak modul sains Kelantan ke? Okay, modul inspirasi Kelantan ke? Dia keluar kita cuba gunakan kita punya keyword lah yang ikut apa yang kita naming dekat situ. Okay. Ha, so senang. Cikgu boleh cari dengan pantas. Eh? Ha, so kalau cikgu klik dia keluarlah ha, okay. Modul inspirasi sains Kelantan. Contoh eh. Kau ada cikgu Kelantan dekat sini. Eh, minta maaf ya. Memang adalah saya, kita sedut bahan kan. Kita kan cikgu. Kita bila ada yang share kita simpan. Okay. Ha, so cikgu boleh gunakan name, uh, kanta di sini. Eh? so kalau tak nak buat macam biasalah boleh tutup balik okey selain itu eh ha, bila cikgu dalam penyusunan dalam penyusunan bahan eh sebenarnya ada bahan yang kita boleh macam sini contoh saya buat sini buku teks sini ikut bab dalam bab ni sebenarnya kita boleh pecahkan bab lagi maksudnya kita nak buat sub page Okay, saya tak nak buat kat sini, tak nak kacau saya punya PDP, saya nak kacau yang dekat semalam punya. Okay, kita ada buku teks science. Semalam kita dah contoh satu buku teks science, ini buku teks science yang kita dah masukkan. Okay, macam mana cara masukkan buku teks science? Sekali lalu kalau cikgu uh, tak dapat-dapat masukkan, saya dah masukkan caranya dekat dalam YouTube saya, boleh tengok. Okay, kita boleh hold, uh, insert, print out. Okay, insert, print out. Kita ambil buku teks sains. Tetapi kalau dah ada pecah bab, dia dah jadi kecil. Baru kita boleh guna uh, kaedah ni lah. Uh. so sekarang ni buku teks ni kalau kita tengok buku teks sains ni besar eh. 243,071 kilobyte. Kita tak boleh masukkan semua. Jadi apa yang kita boleh buat, saya rasa saya terpaksa ulang lagi sekali lah. Apa yang kita terpaksa buat, kita buka fail buku teks tadi kat mana kita simpan. Okay. Contoh buku teks kita tadi dekat sini kan. Okay. Dekat mana-mana yang kita dah download ataupun kita open. Okay. Saya tunjuk sekali lagi lah sebab saya terasa macam ada yang uh, baru masuk ataupun yang baru first time guna OneNote. Okay. So, bila kita open kita punya buku teks ni dalam PDF. Saiz dia besar kan? Cikgu klik open, dia akan buka buku teks cikgu. Okay, dah, ter dah terklik dua kali. Okay, so buku teks kita ada daripada kulit depan sampai kulit belakang. Ada pula prakata semua kan? Okay, dekat sini kita tak nak yang atas-atas ni lah. Yang kita nak terus ambil yang kalau cikgu nak ambil boleh. Okay, tak ada masalah. Kita, tapi kita nak ambil yang Bab kita Okay bab yang kita nak ajar Okey, sebab buku teks ni eh, Kenapa kita pakai buku teks Saya rasa semua cik, cikgu tahulah Sebab kita kan Silibus baru eh Mungkin kalau cikgu dah ngajar 10 tahun sains pun Saya rasa uh, Bila masuk uh, Silibus baru ni cik, Kitab kita Buku teks Panduan kita kan um, cib, uh, uh, Kita print out lah Buku teks kita ni Dalam OneNote Sebab apa? Sebab kita nak guna So bab 2 ni Okey, cikgu tengok bab 2 ni kalau kita tengok dia punya tulisan muka surat 18 kan. Kita tak nak ambil yang ini, kita nak ambil yang atas ni. Alamak, oh, tak boleh nak contoh yang atas tu, kita ambil yang atas ni. 28 muka surat 28. Okey, tengok yang atas ni, buku teks kita ni yang dah di print kat dalam PDF ni dia ada 290 muka surat. Okey, pada muka surat 28 adalah muka surat 18 pada buku fizikal. Okey, bererti kita akan ambil 28. Okay, kita akan ambil, akan ambil muka surat 28. Kenapa saya tulis dekat atas tangan dia? Okay, Microsoft Edge masih lagi dia boleh tulis dekat atas PDF. Okay, kalau dulu kita tak pakai, tak ada Microsoft Edge. Kita kena apa? Install, nak buka PDF, kita kena apa? Kena ada apa cikgu? Dulu-dulu. Haa, dulu-dulu. Adopt PDF kan? Haa, adopt reader. PDF reader kan? Haa, sekarang ni kalau pakai Windows 10, Windows 11 dah pakai Microsoft Edge, dah pakai Surface, bila cikgu buka PDF dia akan keluar dekat Microsoft Edge. So, Microsoft Edge ni dia dah boleh baca PDF punya file dan PDF file ni cikgu dah boleh tulis. ah, ha, dah boleh tulis. Tetapi dia limited. Dia limited cikgu. Tak macam OneNote. OneNote kita boleh tambah tepi-tepi dia. Okey, untuk yang ini dia dekat atas ni saja. So jadinya 28, muka surat 28, kita nak sampai muka surat berapa kita nak ambil untuk bab 2. Contohlah saya tak ambil banyak eh. Tapi saya harap-harap bab 2 ni tak banyak lah. Haa, ah, kejap. ada juga yang lambat sebab apa? Sebab gambar dia berwarna ha. File dia besar. Okey gambar dia berwarna, file dia besar. Cikgu bayangkan, cikgu nak buka kat dalam kelas macam ni, scroll lambat kan? Ah, jadinya meh kita, print out siap-siap. Okey, saya ambil sampai sini lah konon-kononnya corner sebab saya nak tunjuk macam mana nak pusingkan yang ini. Okey, ini muka surat 29 tapi dekat atas ni adalah 39. So tadi, tadi berapa? Tadi 28 kan? 28 hingga 39. Ini yang kita ambil untuk print out ke OneNote kita. Okey, yang atas ni. So macam mana pergi? Cikgu pergi dekat printer atas ni, klik printer. Okey, tukarkan jenis printer kepada one note for Windows 10. Ah, ha, ni, one note for Windows 10. Okay. Masuk muka surat. Cikgu nampak dia loading ni sebab dia nak baca file PDF tu. Lambat cikgu. 28. Lepas tu saya pun lupa build up berapa dah. Cancel kejap. 28 per 39. Okay. Saya patah balik eh. Macam cakap, cakap lupa. Saya cakap, cakap lupa lepas tu klik-klik <laughs> tak mau. kejap eh. Malam ni memang tadi dia loading loading loading, lepas tu dia lambat pula bekerja. Dia tak bagi kerja Samalah lah malam ni. Kat mana pula sangkut ni? Lambat. Okey sebab anak saya on juga kat situ kot. Ada kena mengena tak? Hmm. Sambil saya online kat sini, berstreaming dengan cikgu-cikgu, Ha, anak saya kat depan tu seronok je dia, dia buka Duduk layan YouTube dia Okay ha, so 28 28 39, dia ke 39. Okay OneNote for Windows 10 ha, Nampak dia tengah sedut lagi tak keluar Lagi muka surat 28 tu Bila dia dah ready ni, ni semua Bergantung pada internet lah sebab kita nak Nak, uh, nak print out ke OneNote Okay tapi cikgu once kita Dah ada buku teks dekat dalam OneNote Kita tak payah guna dah dengan internet Okay, tak perlu lagi internet. Ini sebab kita nak pindahkan saja. Okay, ini sebab nak pindahkan saja. Dia sedang download. Okay, dah siap ini. Saya harap bolehlah saya terus skip. Klik saja print. Okay, klik print. Okay, cikgu akan nampak di bahagian OneNote cikgu. Bila dah ready, dia akan jadi warna per, warna orange. Sekarang ni warna purple kan? Okay, bila dah ready, dia akan keluar warna orange lah moga-moga ha, dia cepat sikit malam ni. Saya so, tadi pun nak berpusing je. Okey cikgu, sementara itu saya terangkan dulu cikgu, ada yang tanya saya apa itu Microsoft Surface. Ha saya dok sebut Microsoft Surface, Microsoft Surface. So saya explain lah apa itu Microsoft Surface. Microsoft Surface ni sebenarnya dia adalah laptop 2 in 1. Kalau cikgu-cikgu yang laptopnya dah uzur, yang memang mencari device yang terbaik untuk cikgu, saya sarankan kita um, uh, sebagai pendidik lah eh daripada sharing dari guru ke guru saya cadangkan Microsoft Surface. Okey ada yang kata Microsoft Surface alah lambat. Uh, apa bukan lambat apa berat slow. Okey cikgu kena tahu penggunaan cikgu dengan spek mana yang cikgu ambil eh. Uh, contohnya lah kita ada banyak jenis cikgu. Surface Go 2, Surface Go 3, Surface Pro 7 Plus, Surface Pro 8 dan kita ada yang terbaru Sur uh, Surface Laptop Studio. Okey. Ah uh, so sekarang ni untuk go to go 3 go to go 3 ni saiz dia kecil je cikgu yang macam ni. Ah uh, saya angkat sikit sekejap. Okey saiz go dia saiz macam ni kecil. Yang cikgu nampak tadi ustaz tu pakai eh dekat dalam kelas cikgu-cikgu tu pegang saiz kecil. Okey di mana untuk mengajar dah okey. Ah uh, untuk mengajar saiz go ni okey. Mengajar yang macam mana? Untuk kita berdigital ink untuk kita type kertas soalan, untuk kita buat Excel, untuk kita buat PowerPoint, nak buat video sikit-sikit yang ringkas-ringkas pun boleh. Okay. Ha, uh, untuk go. Tapi kalau cikgu ada bajet lebih dan cikgu memang nak spend untuk high performance, nak yang boleh masuk uh, Photoshop, kalau LK nak ada pakai AutoCAD, eh, software-software lain, Ah uh, itu cikgu kena ambil Microsoft Surface Pro 7 plus Pro saya Pro in ataupun Surface Laptop Studio di mana dia pakai prosesor i5 generasi 11 eh. Ah uh, so i5 generasi 11 ni lebih laju. Okey, Surface ni cikgu ada yang pakai SSD, ada yang tak pakai SSD. Bila yang tak pakai SSD tu dia pakai eMMC eh chip tu tapi tak adalah slow. Okey, untuk kerja-kerja light user. Okey. Ah uh, Okey nampak tak? Ha, sementara tu dah siap masak, <laughs> siap masak. Okey. Dia punya uh, net, notebook ni, notebook OneNote ni dah warna orange. So cikgu klik kat sini. So dia suruh pilih lah select location. Okey. So tadi kita dekat test-test belajar one note kalau tak silap saya. Okey, dekat buku teks kita cuba masukkan tadi. So kita pun letaklah dekat buku teks. Okay. sebenarnya dia ikut cikgu mana cikgu nak letak. Tapi kalau cikgu salah letak, jangan risau. Letak je dulu. Kita boleh movekan dia. Okey. Ah, inilah dah keluar. Ih, eh, tak ada color pula. Kesian. Saya terklik black and white ke tadi? Masya Allah. Okey. Minta maaf lah terklik black and white saya rasa tadi. Saya pun tak perasan. Okey. So, bab dua. Okey, dapatlah ni. Okey. Kalau cikgu klik black and white, dia macam print black and white. Kalau cikgu klik color, janganlah klik black and white tadi. Dekat printer tu, setting printer. Okey. Contoh tadi saya kata kalau cikgu tersalah parking Sebenarnya boleh gerakkan dia Sini kan uh, move Okay move atau copy ni Contohlah saya tersalah Saya nak letak bab dua ni dekat panitia sain eh Cikgu move copy Cikgu letak kat sini Cikgu nak move ke copy? Uh, move contohlah uh, Dia akan bergerak tak ada dah dekat buku teks Tapi rupanya dia pergi mana dekat sini Bab dua ni okay Kalau tersalah parking jangan risau Boleh patah balik juga pergi dekat panitia sains ni move balik. Dia boleh bergerak. Okay. Eh aku pergi kat panitia sains ke? Ah, ha, tu Itulah dia kadang-kadang bila sambil bercakap ni kan. Okay dia salah. <laughs> Buku teks. Nah, ha. Okay kenapa saya ajar move ni? Ah, ha, Sebab saya kata kan mudah kan? Okay cikgu tengok sini kenapa saya ajar move ni? Okay saya ada setiap tahun kan cikgu? Okay setiap tahun ni dulu saya ajar kimia form 4 waktu tahun 2020. Uh, start 2021 saya tak ajar kimia dah. Okay. So kalau saya nak guna buku modul kimia ni eh, atau buku teks uh, buku modul kimia ni dekat tahun 2021. Saya klik right click. Saya boleh move kan. Pindah dekat tahun yang seterusnya. Uh, sebab itu kita nak rancang tu mudah cikgu. Kita nak rancang tu mudah. Uh, kita nak rancang tu mudah. Ataupun yang cikgu print-print buku teks ni Tak payah buat setiap tahun ya eh, cikgu ah, Malam ni cikgu tahu Boleh move rupanya Tapi saya tak nak usik buku teks saya Nanti bergerak ah, Sebabnya Kan bukannya saya ingat Gerak kat mana Okay so kita buku teks yang ini Kita buat tadi ah, Naikkan dia ke atas Boleh gerak Jangan risau ah, Bab satu cantik sikit Ada colour Alright Dalam bab satu ni cikgu Cikgu nak pecah ikut subtopik Boleh cikgu ah, Right click Cikgu masukkan dia mana sub, sub topik yang ini? Make a sub topic. Ni tadi dah buat. Hmm. Yang semalam punya tak ada. Yang hari ni punya. Make sub page. Haa ah, okay. Oh sorry. Ni sub page kepada ni. Patah balik. Oh, malas cari. Sini undo je. Okay. Kita nak sub page bab satu. Yang bab dua ni contoh tadi kita nak jadikan dia sub page kepada bab satu. Ha, kita klik sini make a sub page. Dia akan jadi bab dua ni di dalam bab satu. Okay. Ha, so bab dua ni contohlah kalau bab dua ni uh, adalah bab satu point satu. Ha, okay. tadi kita print satu point satu. Okay dalam bab satu rupanya ada bab dua. Okay. So itu fungsi sub page. Okay. Sebenarnya saya ada buat juga PK. Mana saya punya PK? Sekejap. Dekat saya punya PK. Apa fungsi subpage ni? Kalau cikgu akan nampak eh. Dekat saya punya eksperimen science PK. Okey ha, ni. Kalau lepas punya PK. Dalam fail PK kita ada tingkatan 4, tingkatan 5 kan. Ha. So cikgu tengok bawah tingkatan 5 ni. Bila saya klik dia ada eksperimen apa dalam tingkatan 5. Ha, nampak tak susunan dia? Ha, saya bagi idea kat cikgu lah. Aa, kalau dalam tingkatan 4 ni, apa eksperimen yang saya dah buat? Okay. Ha, so kita boleh nampak dekat situ. Boleh ambil lah. sama juga sebenarnya bila kita nak buat penyusunan folder untuk file. Okay. Okay lagi. Okay lagi. Boleh bersama lagi. Okay. Disebutkan 10, 15. View kita malam ini 796 orang. Aa, 800 orang. Jom kita pusing roda. Bagi saya rehat sekejap. Okay. Ah pusing roda dahulu. Jom kita tengok siapa yang bertuah malam ini. Eh, hey, tak mahu. Belum. Ah. Okay. Okey, tahniah diucapkan kepada Cikgu Nur Hayati binti Muhammad daripada Selangor. Cikgu jangan lupa hubungi saya selepas program ini. Dan yang kedua, kita pusing satu lagi roda. Okey, Cikgu Alfonsus anak Morgan dari Sarawak. Okey, cikgu ni tak tulis nombor jadi saya mungkin tak boleh hubungi cikgu tapi kalau cikgu ada bersama-sama dengan saya boleh PM saya untuk dapatkan hadiah simpan nombor saya 019 200 Okey, ada tepi tu Okey, dan kalau ada sebarang maklumat berminat ingin mendapatkan servis tapi rasa-rasa nak buat installment rasa-rasa nak join grup-grup putus saya Okey, boleh PM saya Okey, bila kita tengok roda, best tak cikgu roda tu? Roda pusing tu. Apa yang kita boleh apply kat dalam kelas? Ah, tak kisah tau. Kelas bersemuka boleh, kelas online pun boleh. Ah, kadang-kadang pelajar dia bila dia belajar, belajar dia nak rehat sekejap. Okay, take five mungkin cikgu boleh pilih untuk masukkan roda, pick a name. Kalau kita main kelas notebook, kelas kelas point. Ah, tapi kalau uh, cikgu pakai OneNote, sebenarnya cikgu juga boleh main pusing roda tu dengan pelajar. Okey, ha, kita contohlah ini buku teks tadi kan. Jom cikgu nak masuk bab satu ni. Nak masuk bab satu dengan anak murid, minta maaf lah. Saya pakai lagi bahan sains, apa yang ada terlintas tapi bukan konten yang kita nak tengok tapi kita nak tengok cara kita nak susun bahan. Eh, susun bahan. susun kita punya Uh, perancangan PDP kita. Okay, so contohlah kita nak pusing roda, kita nak masuk bab ni, kita dah buka tak buku ni, tersusun siap-siap. Kejap lagi ni, saya nak main roda dengan anak murid saya. Okay, jadi apa yang cikgu boleh buat? Pergi dekat internet. Eh, pergi dekat web browser. Okay. web browser Microsoft Edge. Cikgu klik sini. Tadi buku teks ni boleh tutup lah. Tak pakai. Cikgu type sini. Uh, Wheels of name nama dia. Ah, ha, macam saya buat tadi. Wheels of name. Oh, wheels. Okay, wheels of name. Ah, ha, dah ada kat sini. Klik. Okay, cikgu klik. Ah, ha, okay, wheels of name. Kita ambil ini. Ah, ha, okay. Ah, ha, dekat sini, wheels of name ni macam-macam tau cikgu. Yang ni boleh. Yang ini pun boleh. Ah, ha, ada dua jenis kan? Roda je lah. Roda, roda mana cikgu nak kan? Dia sebenarnya orang pun lain-lain. Okay. So dekat sini cikgu masukkan nama anak murid cikgu. Contoh saya nampak cikgu nama Nurul Farahin. Ini contoh tak cikgu? Dekat dalam kelas kita nak buat. Okay. Ha, lepas tu cikgu klik lagi. Siapa lagi anak murid cikgu? Ha, uh, ada cikgu. Ada cikgu pula. Ada anak murid saya nama Putin. Okay. Cikgu Putin ni. Ah, okay. Eh, eh, eh. Okay, lagi. Sekejap besar, sekejap kecil. Alright. Sagi nama. Cikgu, cikgu tak nama glamour-glamour lah. Cikgu Zaidi. Kita pun ada anak murid nama. Uh, cikgu Zaidi. Kita pun letak nama anak murid kita. Kan? Lagi siapa lagi? Uh, ada nama anak murid Rizal. Ada nama Huilin. Okay. Minta maaf cikgu. Ini kita bayangkan anak murid. Okay. Ha, ataupun cikgu dah ada senarai nama kan? Kita kan ada senarai nama anak murid. Copy paste je lah cikgu tampal sini. Boleh copy. Okay. Ha, lepas tu kita kena add name. Ha, dia keluar macam ni cikgu. Dia keluar nama ni. Okay. Jadinya cikgu copy ni. Atas ni. Dia punya URL. Copy. Uh, Wish of name ni cikgu copy. Uh, copy dan kita kita buka buat sini kita copy ni dekat letak dekat kita punya one note tepi ni paste Okay, dia akan bagi link tau cikgu ah sebab tu saya kata benda ni kita buat untuk perancangan PDP kita oh hari ni kita PDP kita kita nak main wheels of name wheels of name ni dah letak link dia dekat sini kan ah so bila cikgu kelas ya eh, cikgu dah buka buku teks buku teks cikgu cik, sebelum saya mula hari ni saya nak petik nama untuk baca cikgu klik kat sini wheels of name ni kan Uh, dia keluar dekat dia punya website ni. Web list of name. Ha, uh, dekat sini saya telajak sebenarnya tadi. Dekat sini baru cikgu masukkan nama pelajar yang hadir pada hari tersebut. Uh, yeah. uh, contoh tadi. Uh, Ali. Siti. Ha, uh, ni contoh-contoh lah. Ya, yeah. uh, cikgu, kalau cikgu ada uh, senarai nama dia lajulah masukkan. Nur Kasih. Okay. Uh, so add names. So uh, cikgu sebenarnya dah tak perlu lagi nak type oh wheels of name ke apa tak ada. Sebab apa? Dekat cikgu punya one note ni dah ada dah benda ni. Dia tak boleh masuk sebiji wheels kat sini. Dia boleh masukkan link saja. Ah ha, boleh tak cikgu? Dia boleh masukkan link je. Jadinya andai kata cikgu kena observe PDP cikgu akan jadi more, lebih terancang. Ah ha, itu sebenarnya kita nak tengok pukul 10.30 baru sampai kat sini. Okay, PDP kita jadi boleh lagi terancang. Kita nak masuk Wheels of Name hari ni. Sebelum kita mulakan, cikgu nak petik nama, cikgu tinggal klik sahaja link. Okay, bila klik a link dia akan bawa cikgu ke Wheels yang uh, apa Wet Wheels untuk cikgu type nama. Okay, dah tu cikgu pusing. Ah dengan pelajar. Okay, cikgu pun pilih. Okay, siapa? Kasih. Oh bukan kasih mina. Okey, Mina hari ni. Ha, ini pelajar suka. Memang macam ni kan. Ha, oh, kalau tidak kan siapa nak baca ke siapa nak jawab, mesti dia akan suruh kawan dia kan. Ah, ha, so ini ibarat sebenarnya remove wheel ini adalah yang kita buat tadilah untuk petik uh, apa cabutan bertuah. Ah, ha, tapi kita boleh guna dalam kelas. Ah, ha, pelajar suka. Saya dah buat. Okey. So, macam mana kita nak susun dalam OneNote? Ah, ha, dalam OneNote kita kita letak link macam mana kita nak buka ke Wheels of Name tadi. Okey, Wheels of Name tadi. Okay, ini boleh jadi introduction cikgu ke, cikgu nak buat soal jawab dengan pelajar ke, letaklah link siap-siap. Okay, so bila kita pergi kat link ni, dia akan bawa lah kita ke mana. Ha, tapi cikgu jangan klik dua kali, dia akan kosong balik. Pakai yang sama. Okay, pakai yang sama kalau cikgu nak. Okay, Aminah tadi dah jawab, kita tengok orang lain, dia pergi ke web. Okay, dia akan pergi ke web. So web ni tak payah tutup lah bila kelas tu. Cuma saya nak cerita di awal kelas. Okay, sebab kita nak tahu kadang-kadang pelajar tak datang kan. Okay, seterusnya, Selain daripada tu eh sebab sebab kita kata PDPR terancang satu kita boleh masukkan wheels of name untuk main games uh, main petik nama dengan pelajar yang kedua okey insert picture okey dia membantu cikgu untuk sediakan bahan pendahuluan macam saya buat tadi eh insert picture sebelum saya mula saya suka tunjuk gambar dulu okey ha, sebenarnya pelajar suka tengok gambar kan Ha, sebelum kita mula PDP, kita tunjuk gambar. Dan sebenarnya bila kita pakai OneNote, gambar sangat mudah dicari. Klik insert, picture. Picture ni kalau kita ada dalam file kita. Ada dalam service kita, ada dalam koleksi kita. From camera. Ha, kalau saya buka from camera kan, nampak anak saya kat depan tu. Okay. Ha, cikgu klik from camera. Kamera belakang cikgu. Kamera belakang boleh, kamera depan cikgu boleh. Okay. Cikgu nak letak muka kawan, eh, muka anak murid pun boleh. Ataupun from online. Okey, apa benda cikgu nak belajar hari ni? Okey, contoh cikgu nak belajar pasal ayam. Ha, pasal kereta lah. Ayam pula. Ha. Ha, Masuklah. Uh, nak buat, dia jadi uh, satu right, uh, klik, double klik kat situ, dia akan terus masuk. Okey, satu set induksi berdasarkan gambar. Ha, cikgu cuma cari, masih lagi gunakan one note. Ha, dengan klik. Dengan satu klik sahaja. Okey, dengan satu klik sahaja. So, ini cikgu boleh susun tepi. Ha, susun tepi ni Jadinya Semuanya cikgu boleh scroll tepi Tak perlu lagi buka Web browser yang lain Haa, okay Begitu juga bila cikgu dah sampai Ajar, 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 ajar Tiba-tiba ada benda yang cikgu nak masukkan Contoh cikgu nak masuk soalan Okay, soalan aktiviti 1.1 ni kita tak buat Jadi cikgu nak buat, jadikan dia soalan Okay, cikgu tak payah dah buka mana soalan saya dekat file saya. Tak perlu cikgu. Cikgu dah ready awal-awal kan? Maksudnya, bila cikgu dah ready awal-awal, cikgu dah ambil satu. Okay, koleksi trial ni. Cikgu susun kat tepi tu. Ha, macam mana cikgu nak susun? Buka PF tu. Okay, contoh eh. Kita nak ambil alamat kertas satu. Okay, soalan ni lah. Print screen je cikgu. Okay, print screen. Screenshot print screen ke screenshot ke benda alahnya samalah maksud so, snip snipping ke ha, okay, okey benda ni sama copy pergi dekat OneNote cikgu paste ha okey bererti sekarang ini benda ni juga klik cikgu boleh gerakkanlah kat mana duduknya okey so kat mana bila cikgu mengajar bila cikgu tengah mengajar ni cikgu rujuk buku ni tengah ajar ni buku teks buku teks ni bla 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 okey cikgu nak test soalan Ah, cikgu scroll tarik ke tepi cikgu. Nampak? Ah, sebab itu kita kata dia mudah merancang. Ah, mudah merancang. Cikgu nak tanya soalan tu cepat tarik ke tepi. Oh, saya, dekat sini saya ada soalan untuk awak. Cikgu scroll. Ah, cikgu dah tak payah type-type. Kita copy paste. Tapi kalau rajin nak type pun tak ada masalah. Pergi kat sini, ha, type lah soalan kalau cikgu rajin. Okey? Ha, tapi sekarang saya nak yang mudah cikgu. Kita ada banyak koleksi soalan kadang-kadang cikgu lagi lagi kita ambil koleksi soalan tu Di format sebenar kan. Ha, Okey yang hendak soalan. Ha, dekat sini kita dah terus boleh tak perlu lagi. Okey buka buku kerja kat sini. Okey buka buku teks kat sini. Tak ada. Cikgu boleh susun tepi. Okey sampai bab ni. Kenapa saya suka susun tepi? Kenapa saya tak letak bawah? Sebab dia unlimited cikgu. Okey. Pelajar jawab sini salah. Okey, kita tengok gambar rajah ni CPR, okey Awak tak ingat ke CPR macam mana? Ini contoh ya ha, Contoh dari dalam kelas Tengok video ini Cikgu masuklah link Okey, sebab kita dah sedia awal-awal kan Okey, kita buka YouTube Kita cari CPR Macam mana video video contoh CPR uh, Saya tadi ingat nak buat geografi Tapi tak sempat cari konten geografi uh, Ada tak ni? CPR punya ni Orang keluar lain-lain. Okey. Ada video CPR. Contoh eh contoh. Hello. Contohlah inilah video CPR. Hello. In this health sketch, okay. we want Cekung kopi ni link dia. Right click, copy. Okey, pergi dekat OneNote, susun dekat tepi ni. Paste. Okey. Sekarang ni cikgu tengok saya kecilkan eh okey sense so, tapi saya tak tahulah buku teks ni cerita pasal apa saya tak sempat stres oh bukan CPR okey buku teks ni tadi contoh cikgu tengah mengajar contoh ya cikgu contoh ini uh, CPR lah contoh ini buku teks tajuk CPR okey bla, bla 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 cikgu tengah ajar cikgu zoom kat pelajar yang ini saja kita nak tunjuk okey contoh cikgu contoh okey dah ajar cikgu tolak ke tepi saya ada soalan untuk anak murid cikgu tengok balik kecil kan kalau tak jumpa Okey, tarik ke atas dan besarkan untuk paparan cikgu. Okey, dekat sini kita dah boleh terus bincang. Okey, satu langkah menunjukkan PC. Ya. Apa patut dilakukan? Cikgu boleh highlight, boleh conteng. Okey, tebal sangat boleh kecikkan. Okey. tebal sangat boleh kecikkan dan belakang pen ini sebenarnya dia jadi pemadam. Tu okey. Ah, kecikkan, bulatkan. Okey, apa yang patut? Okey, garis ke apa? Bincang terus Pelajar lupa lagi. Mari kita tengok video. Ah, ha, okay. Nampak tak flow dia cikgu? Dia jadi macam uh, tak payahlah cikgu. Kejap-kejap saya nak cari dekat YouTube. Ah, ha, tak ada. Dah ada dah. Dan cikgu, cikgu dan bila benda ni cikgu dah buat elok, comel, cantik. Okay. Macam saya ajar tadi bila sampai tahun depan kita kadang option yang sama. Kita ajar benda yang sama. Ah, ha, inilah cikgu. Bawa je buku teks ni. Copy ke move ke ke folder yang tahun. Kalau saya lah sebab saya ikut tahun kan. Ha, nanti tahun depan ada lagi penambahan-penambahan kerja baru. Okay. Ha, so kita copy ikut tahun ataupun kalau tak ikut tahun cikgu dah memang ada. So setiap tahun ataupun yang akan datang cikgu masih lagi boleh guna benda yang sama. Tinggal add on and on je nak bagi seronok. Ah, okay. Okay lah cikgu. Okay tak? Cuba komen sikit. Boleh dapat tak? Apa benda lah saya merepek hari ni saya pun tak tahu. Tapi ke, saya rasa macam okay lah saya nak tunjuk juga macam mana dia susun eh. Ah, so sebenarnya dia tak rugi cikgu. Mungkin cikgu rasa alah nak buat ni buka nak buat nak masuk print out buku teks, nak masuk soalan. Kan kerja leceh Bawa-bawa masuk kelas buku teks Buka buku chop and talk Alamak cikgu Kita nak seronok cikgu Kita nak seronok Okay Kita nak seronok Dan ki bila kita seronok Anak murid seronok Anak murid dah follow kita ajar Dia akan seronok Okay ha, Cuba cikgu komen sikit Di ruangan komen Minta maaf lah kalau hari ni saya ada banyak uh, Apa Kekangan Okay Selain daripada tu sebenarnya Kita punya e -sijil. Ha, E-sigil cikgu Kita banyak dapat e-sigil kan Cikgu boleh buat sebenarnya satu. Alah, kat sini saya tak dek, dekat notebook lain. Sebenarnya saya ada banyak lagi notebook kat sini lah saya tak buka. Okey. Tapi saya buka yang sikit ni supaya dia tak kacau. Yang tak nak cikgu tengok banyak sangat eh. Ha kita buka yang PDP je. okey, yang berkenaan sahaja. Itu pun PDP yang atas ni saya tak apa usik. Okey. So cikgu uh, kalau cikgu nak tahu eh Microsoft OneNote eh Microsoft OneNote dia merupakan sebahagian daripada Microsoft Office 365. Tak kisah cikgu pakai Microsoft Surface, laptop ke tak a uh, bukan laptop ke tablet dia ada di dalam device tersebut. Okey. Tapi specialnya kalau cikgu beli Microsoft Surface package education, okey cikgu akan dapat free Office 365. Okey free office 365 dan di mana dekat office 365 tu cikgu tak perlu lagi nak renew. Okay. Tak perlu lagi nak renew. Mana eh? saya nak tunjuk. Uh, saya pun tak ingat kat mana dah sebabnya kita guna kita guna-guna saja. Okay. Ah, Okay. Ini. Okay. Kat slide saya. Free Office 365 di mana kalau kita tengok dia boleh pakai dekat 5 PC. Cikgu. Ini Ofis 365 ni 5 PC, okey. 5 tablet dan juga 5 handphone. Ah, ha, ini kalau cikgu beli Surface di kedai, cikgu tak dapat Microsoft Office 365 ni eh, cikgu. Dengan package education saja cikgu akan dapat ID Digital Classroom dan ID Digital Classroom ni lah yang akan hidupkan Office 365 dan cikgu tak perlu renew setiap tahun. Cikgu kalau cikgu tengok dekat sini, ha, cikgu tengok sini, ini adalah harga untuk Office 365 Home yang di mana dia kena beli per year. Setiap tahun cikgu kena renew baru yang untuk home ni family cikgu boleh pakai 5 device. Yang ini kalau cikgu tengok personal boleh pakai satu device. Tetapi yang kita bagi dalam package Microsoft uh, service education ini cikgu akan dapat satu ID boleh pakai banyak device. Kalau total ni jadi berapa cikgu? 15. Okey 15. Okey. Jadinya cikgu tak rugi. Cikgu grab yang package education eh. ini ha, di sini banyak banyak penjimatan. Selain daripada itu, cikgu juga akan dapat cloud storage. Ah, kawan-kawan saya yang pakai surface, dia kata confused. One note, one drive. One note, one drive. Depan dia one-one. Okay. One drive ini dia gambar awan. One note, gambar buku. Note-note untuk buat catatan, nota. Okay. One drive, drive. Cloud drive. Eh? Dia, cloud drive ni macam kita nak simpan bahan lah. Okay. Uh, dekat cloud. So dapat berapa? Dapat 5 terabyte cikgu. Okay 5 terabyte. Okay so ada yang tanya saya perbezaan Surface Go 2, Surface Go, uh, Surface Pro 7. Okay saya iklankan sekejap dengan video. Okay perbezaan perbandingan antara Surface Go dan juga Surface Pro. Okay kita roll on. Hai semua, saya adalah Hai semua, saya adalah pengguna saya bagi kedua-dua jenis, jenis peranti keluaran Microsoft antara Surface Pro 7 5. 5 dan Surface Go 2. Tidak banyak yang namun tidak banyak yang saya boleh bezakan antara keduanya melainkan tiga aspek utama yang bergantung kepada siapa anda dan untuk apa anda menggunakannya. Tentunya Pro 7 mengatasi kemampuan Go 2. Pro 7 datang dengan prosesor yang lebih berkuasa bermula dari i3 sehinggalah ke i7. Manakala Go 2 bermula dari prosesor Pentium sehingga ke ini tiga. Ini bermaksud Pro7 Pro adalah lebih berkuasa, berkuasa, adalah lebih berkuasa, dari berkuasa daripada Go2. Dari Go tu. segi kapasiti penyimpanannya, Go2 hadir dengan kapasiti, hadir dari, dengan kapasiti dari 64GB NMC, eMMC sehingga ke 256GB SSD. Manakala Pro7 Pro dari 128GB SSD, SSD hinggalah ke 512GB SSD. Dan, ke SSD. Dan, dan sekiranya anda ingin, ingin menyimpan banyak ini, perkara ini. ke dalam peranti ini, anda boleh menambah SSD 1TB secara pilihan. Jika dibandingkan saiz antara keduanya, Pro 7 lebih menyerupai saiz seperti komputer biasa yang kita gunakan. Manakala Surface Go 2 lebih kecil dan ia lebih mobile dan mudah dibawa ke mana-mana. Dari situ, tentunya Pro 7 lebih berat berbanding Go 2. Bagi yang mementingkan mobility, Go 2 lebih sesuai sekiranya ingin bergerak ke sana ke sini. Namun, anda perlu melihat semula kepada tujuan penggunaan sebelum membuat keputusan bagi memiliki jenis yang mana satu. Ciri utama kedua-duanya adalah sama iaitu merupakan sebuah komputer, sama seperti komputer yang anda gunakan selama ini. Surface adalah sebuah tablet komputer hybrid terkini yang dapat menggunakan pelbagai aplikasi yang diperlukan bagi menjalankan perisian seperti digital classroom, pembelajaran dari rumah, hiburan dan kegunaan harian. Selain ianya berkuasa tinggi, penggunaan Surface pastinya dapat menjimatkan masa dan memudahkan pekerjaan seharian anda. Jangan risau untuk membuat keputusan memilikinya Berdasarkan ciri-ciri premium Microsoft Surface ini, pasti menjadikan anda seperti peribahasa ala membeli menang memakai. Buat pilihan yang betul dan tepat, anda pasti alami penggunaan tablet komputer berkuasa yang sangat berbeza. <tongan> Seronok pula baca komen-komen dalam rumah pun cantik. Terima kasih cikgu seadanya. Pelan-pelan cikgu wine scouting buat sendiri. <tongan> PKP hari tu dengan suami kita beli barang kita buat sendiri. Boleh cikgu kita tengok kita buat <laughs> okey cikgu saya nak naikkan tadi saya nampak ada cikgu yang tanya okey cikgu Adibah Isa dia tanya cikgu kalau nak beli office 365 je boleh ke okey sebenarnya kita tak jual office 365 ni dia datang package sekali dengan orang yang beli Microsoft Surface package education yang beli tablet dengan type cover je sekurang-kurangnya contohlah kita ada kita dia uh, surface ni dia ada Tablet, type cover, pen, pecerai Allah hari ni saya pakai dua-dua device Saya, saya tak boleh nak angkat tunjuk Okay, so dia ada pen, ada mouse Okay, uh, dia ada Kejap-kejap saya angkat, bolehlah Kerana cikgu-cikgu perkongsian kan uh, Okay, dia ada macam ni lah uh, Dua ni kan, dan dia boleh cabut Okay uh, So dia, bila dia cabut macam ni Kan, uh, boleh cabut ni, ni uh, ringan Dia boleh jadi tablet, okay uh, Dia boleh jadi tablet dan ini type cover Okay so bila dia uh, cantum dia jadi laptop So kita nak menaip ke tapi Excel ke Nak menaip apa-apa kerja kita Kita boleh type dengan mudah Sebab dia dah ada office 365 So at least yang beli package education Dia kena ambil tablet dengan type cover Dia dah akan dapat ID uh, At least lah yang nak Kod-kod uh, ada yang kata Pen tu nanti dulu bulan depan ke kan uh, Tapi kalau yang memang dah beli package Sekali lengkap siap dengan pen dan mouse ini Ha, dia memang akan dapat Office 365 tu free Tapi kalau cikgu beli di luar Memang tak dapat cikgu Jadinya apa yang cikgu boleh buat Cikgu kena belilah ID ni Okey Cikgu kena beli ID ni Okey So saya baca lagi ruangan komen Kalau ada apa-apa yang saya boleh jawab Cikgu boleh tanyakan Type di ruangan komen Saya cuba tengok Okey ha, Cikgu Marhani ha, Terima kasih sebab ada bersama-sama dengan saya Moga semua cikgu dirahmati Allah eh yang ada-ada dengan saya, saya ni share sikit je cikgu. Tak banyak pun. Tapi uh, rasa tak ada apa-apa kan. Kita cuti banyak benda. Kita boleh kongsikan. Sebabnya Microsoft, ini adalah program tajaan Microsoft. Dia kata buat program eh. Dia yang taja. Sebab itu hadiah semua ada untuk cikgu. Okay. Yang baik, yang apa? Yang sikit ni kalau diamalkan, Alhamdulillah cikgu. Seronok cikgu guna. Okay. So ada lagi soalan boleh type di ruangan komen. Saya akan cuba naikkan dan baca. Ataupun cikgu boleh uh, hubungi saya Sebarang pertanyaan tentang Microsoft Surface Okey, di dalam talian 019-209-377 Okey, uh, kita ada roda lagi Untuk kita naikkan Okey, ada dua lagi pusingan roda Dua cabutan bertuah untuk kita kongsikan Jom kita kongsikan Eh, kongsi, jom kita tengok siapa yang bertuah kejap sikit lagi. Okey, tahniah diucapkan kepada Cikgu Norma binti Ismail dari Selangor. Cikgu boleh hubungi saya uh, untuk dapatkan hadiah. Eh. Kita nak post kan, jadi saya nak detail lah alamat dan sebagainya. Dekat dalam ruangan ni saya cuma ambil nombor telefon je kan. Okey, kita cuba pusing satu lagi. Okey, tahniah diucapkan kepada Cikgu Mazlina binti Tukiman daripada Johor. Okey, Cikgu hubungi saya untuk tuntut hadiah. Okey, Cikgu ada yang tanya. Okey, Cikgu ada yang tanya tapi saya tak sempat lah skru mana dia, pertanyaan dia. Boleh tak sambung dengan printer? Nampak Cikgu sambung dengan LCD je kan? Boleh tak sambung dengan printer? Saya kata boleh Cikgu. Okey, untuk Cikgu-Cikgu. Boleh sambung dengan printer. Saya alamak ada tak gambar saya sambung dengan printer. Saya nak tunjuk lagi sekali. Okay, boleh sambung dengan printer, boleh masuk USB. Eh? Okay, uh, kita, saya tunjuk slide. Ah, okay, ah, uh, ini saya sambung, denga, eh, sambung dengan, eh sambungan printer, ini sambung LCD. Mana pula lah, hai. <gul> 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 sekejap eh, salah tengok. Mana tadi? Alah, tak jumpa lah pula gambarnya. Hmm. Boleh sambung dengan printer cikgu, tapi cuma cikgu kena ada konektor. Ha, ada bawa, ada bawa. Saya ada bawa naik tadi. Ha, uh, ni. Ha, uh, ini bendanya. Okey, ini namanya konektor. Uh, connector Okey, disebabkan kita surface ada satu port saja. Sebab kita nak ringan kan cikgu. Kalau cikgu-cikgu sekolah saya cikgu, dia beli surface ni sebab dia tengok saya pakai ringan je. Lepas tu uh, apa lagi, alalan dah pakai ringan, mainlah kita pakai digital ink dalam kelas kan. Okey. Sangat ringan lah cikgu nipis. Kalau go to tu cikgu 500 gram je cikgu. Ha, uh, 500 gram gula 1 kilo pun uh, kalah. Okey. So bila dia ringan, port dia tak banyak. Microsoft ceritakan device ni port dia tak banyak. Dia ada satu port yang sangat powerful iaitu type C. Kenapa dia pakai type C? Sebab type C ni boleh charging sekali. Ha, ada cikgu tertinggal di mesin saya. Cikgu saya tertinggal charger. Boleh tak saya charge guna uh, handphone? Boleh. Tak ada masalah cocok dekat type C. So type C ni dia uh, apa? developer ni dia pakai type C sebab selain boleh charging dia boleh guna untuk kita nak print up, connect kepada printer connect kepada LCD, connect kepada TV okay? uh, connect kepada macam-macam lah okay so belilah yang ini uh, bukanlah beli yang ini, ini contoh saya dia kena ada connector type C dengan pot yang lain. Saya suka cikgu, kalau cikgu, saya memang cadangkan cikgu ambil yang ada banyak seterus. Ada USB-A. Okay ni USB-A untuk cucuk cikgu, cucuk printer ke pen drive. Ada lagi ke pakai pen drive? Sekarang ni pakai OneDrive eh. Aa, ni, ni VGA. Aa, kalau LCD lama kat sekolah selalu pakai 15 pin ni, jarum ni. Ini adalah VGA. Aa, dan ni adalah HDMI. HDMI terkini kan. Aa, HDMI ni bagus sebab boleh close suara cikgu. Okey. So, untuk cikgu yang pakai surface Dapatkan konektor yang banyak terus Tak payah beli yang satu-satu Sebenarnya surface ni dia bagus Dia tak cerewet Macam eh, macam sesetengah brand Kalau dia pakai brand Satu brand tu ha, Dia punya konektor dia semua kena pakai brand yang sama eh, Sebenarnya Microsoft ni dia ada port ni Microsoft Tapi mahal Jadi saya ambil yang murah je ha, okay. Waktu tu stock pun tak ada dah habis So saya terpaksa beli yang murah ha, Okay yang tak ada brand pun dia masih lagi boleh guna. Okey. Ah uh, jadinya uh, cikgu yang berminat nak dapatkan Microsoft Surface boleh hubungi saya. Okey, sebelum saya akhiri slot kita pada malam ini, saya ucapkan terima kasih yang sama-sama berada dengan saya. Okey, boleh hubungi saya di talian 019 29377 kalau nak tanya sebarang masa uh, tanya apa, -apa soalan, okey, boleh hubungi saya. Di WhatsApp kalau malam ni saya tak sempat reply, besok insya-Allah saya reply. Sebab anak pun dah tunggu kan? Uh, okay. Ataupun nak dapatkan promosi-promosi terkini ataupun kaedah bayaran yang terdapat pada hari ini, bulan ini. Kita ada 0% interest installment dengan menggunakan kad kredit. Uh, okay. Uh, so 0% interest boleh bayar ansur-ansur selama 24 bulan iaitu 2 tahun. so tak ada interest apa-apa. Uh, -apa, so saya boleh grab yang itu. Kalau nak cepatlah. lah. okay. Kalau kalau rasa tak urgent nak join group dengan saya boleh roger-roger. Okay so akhir kata terima kasih kerana bersama dengan saya. Segala salah silap kekurangan saya hari ini banyak yang macam tak bagi kerjasama. Tengah-tengah live ada yang call kan. Okay? Ha, saya lupa nak silent. Okay saya minta maaf sebabnya memang last minute. Tengah hari tadi duduk-duduk. Jomlah kita sambung sikit malam ni. Kan? Ha. Dan sebenarnya Microsoft OneNote ni sangat best cikgu untuk cikgu explore. Untuk cikgu gunakan dia praktikal sama ada bersemuka ataupun berdigital ink online. Okay. So uh, akhir kata ampun maaf dipinta. Moga kita bertemu lagi. Segala kekurangan saya, kekhilafan saya, saya menyusun sepuluh jari dengan ucapan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Moga kita bertemu lagi. Okay. Bye. fungsinya akan lebih maksimum bila kita ada aksesori-aksesori seperti ini eh. ada pen Microsoft Surface Pen memang original Microsoft Surface okay. ada juga yang jenis-jenis lain mungkin uh, performance dia tak sama dengan Microsoft memang sedap memang sedap menulis ni okay, seperti pen biasa okay, boleh lekat kat sini lekat okay. kemudian ha, ini antara yang penting kita ada back cover back cover ni pun magnetik kita letak aje sini ha, nampak dia kuat eh? Dia kuat dan cantik kita tutup ok nampak ok ni ok dan satu lagi kita ada mouse. Yang ini ialah arc mouse. Uh, cara nak on dia mudah saja. Kita macam ni. sangat nipis. tapi cuma harga dia agak agak tinggi juga lah eh. untuk sebuah mouse. Tapi memang memang cantik lah dia nipis. So untuk off kita hanya perlu luruskan baik saja. Uh, Bengkokkan dan luruskan Bengkok dan lurus okay. So itu antara aksesori-aksesori Yang memang datang bersama-sama Dengan Microsoft Surface Go ni Tapi kita kena Beli asing lah okay. So nanti saya nak Teruskan dengan proses untuk Installation dan uh, Microsoft Office